Ha, Assalamualaikum, jumpa lagi kita pagi ni ha, Pagi ni kita buat satu video berkenaan dengan Abang Belon ha, Sebelum ni kita tak buat video, aku tak buat video pasal Abang Belon sebab Abang Belon is nothing for me Kan, isu yang alah tak besar lah Tapi aku nak nasihatkan kepada influencer-influencer influencer yang ada, youtuber ke apa, benda semua ni lah ha, Engkau punya content, engkau punya channel, engkau punya youtube buat kan Takkanlah Abang Belon tu adalah pesaing kau Dia bukan YouTuber, bukan influencer Kenapa kau rasa macam bermasalah sangat dengan Abang Belon tu? Bagi aku sebagai YouTuber Aku dah memang famous lah kan Abang Belon bukan aku punya Bukan aku punya level lah Untuk aku nak bercakap Kan ya? Ini aku tengok ada YouTuber influencer Sembang duit ada berjuta-juta dalam bank tapi yang dia bercakap isu abang belon. Abang belon tu jual belon je. Kan? Ha. Engkau buat konten ke buat video berlakon menipu netizen untuk nak tarik perhatian, orang okey je sporting dengan kau. Kalau abang belon tu pun dia pun buat konten menipu nak tarik perhatian, kenapa engkau bermasalah sangat? Engkau menipu orang ramai tarik crowd, tak ada siapa kata apa dengan kau. Kan? Ah, ha, So, masing-masing lah kenapa kau dengki dengan dia. Kau level dia ke? Ha? Kalau kau berdengki dengan Abang Belon, itu menunjukkan level kau level bawah tapak kaki Abang Belon ha? Faham tak? Ha? Kau lebih kurang dia ah. Ha? Ha, jadi, orang punya konten, orang punya masalah. Kau sibuk kenapa dekat dia? Kalau Abang Belon tu dia berlakon, bagi aku lantak kat dia, dia cari makan. Kalau dia menipu, muka dia nak masuk parit nanti. Betul tak? Ha. Jadi dalam isu Abang Belon ni, aku nak bagi uh, korang ni semua faham. Kenapa korang nak cakap pasal Abang Belon ni? Tu putra Haid meletup terbakar tu apa cerita? Kan? Dalam arena politik di Malaysia ni, dia cetuh satu isu, dia provoke satu isu untuk cover satu isu tau. Nak alih perhatian terhadap seekor gajah besar nak lintas, Tarik perhatian orang untuk tengok semut melintas kat belakang Semua orang tengok kat semut Gajah melintas tak perasan Ini tactical provocator je Faham tak? So Dalam hal Abang Belon First information yang kita dapat Yang kita dengar Dia telah dipukul oleh DBKL sampai patah rusuk lah Patah tulang belakang lah Mati pucuk lah Lebih kurang lah Aku nak tanya kau, untuk manusia yang macam kau, dengar cerita macam ni, kau bersimpati kat siapa? Satu motor dia lintas lampu merah, kena rempuh dengan BMW, patah kaki budak motor tu, motor dia pula berkecai. Kau kesian dekat siapa? First, first kau tengok kau kesian dekat siapa? Kesian dekat motor kan? Tapi sebenarnya motor tu yang salah. Ha, sama macam Abang Belon. Based on first information Semua orang akan bersimpati kat dia Patah rusuk Patah pinggang lah Apa benda ni ha, Soal betul tak betul cerita dia Kan dia orang bawa pergi mahkamah Kalau bawa pergi mahkamah We see you in court lah ha. Kalau Abang Belon didapati menipu lah Berlakon lah berpura lah Itu dia punya pasal dia Dia kena belajar Risiko dia <coughs> Bila kau menjadi orang popular ni Risiko dia satu Setiap lakonan kau Kalau ending dia adalah fake Kau akan koyakkan muka kau sendiri Faham? Jadi nasihat aku dalam kes Abang Belon Tak payah dipanjang-panjangkan Pasal apa? Biarlah ke dia Manusia kat Malaysia ni Dia ada macam-macam Orang politik menipu Songlak pun semua Tipu rakyat Caga cari, cari makan Ha? Ha, engkau tu mungkin cara engkau cari makan, berlakon, menipu netizen, tarik kerak, perhatian lah semua. Sembang besar berdegar-degar apa semua. Just nak tarik kerak. Bila pergi jumpa engkau kan habuk pun tak ada engkau tu kan. Kan? Ha, Proton Saga buruk. Sport rim, tayar ada empat biji. Empat-empat tu rim lain-lain. Ha, mungkin engkau punya level-level tu -level je sebenarnya. Kan? Ha, itu cara engkau lah. Sama macam abang belon tu. Tapi yang aku pelik, kau sembang kau duit berjuta-juta dalam bank yang kau bercakap isu abang belon. Yang kau rasa dengki sangat dekat abang belon. Wah, alasan dia, oh dia menipu pandai berlakon. Eh, kau menipu berapa banyak? Kan? Aku perhati je kau punya channel, kau punya buat. Aku gelak je sebab, yelah, kau cari makan cara kau macam tu eh. Tak ada siapa kata apa Yang kau dengki sangat dekat Abang Belon tu kenapa? Faham? Seorang influencer yang famous, yang terkenal ada nama, dia tak cakap isu Abang Belon tu. Anwar Ibrahim ada bercakap pasal jebat dah ke? Tak ada. Sebab kalau dia bercakap, kalau dia bercakap pasal jebat dah ke, dia punya level sama level aku je. Faham tak? Ha. Kau tahu tak ketua polis Kelantan tu, Mak Yusof tu? Dulu dia OSPD kat sini. Aku bergaduh dengan dia, taruh dia cukup-cukup dekat mesej. Satu perkataan dia tak balas. Satu perkataan pun dia tak respon Kau tahu pasal apa? Kalau dia respon Level dia sama aku Sebab dia nak jaga kedudukan dia Itu orang profesional namanya Yang mengelupa tu keliling-keliling dia Dia sekali pun tak pernah respon kat aku Aku kata kat dia macam-macam dalam whatsapp tu Dululah Nampak? dia profesional jadi depends pada isu yang kau cakap Macam aku, aku selalu cakap isu politik Isu menteri, isu-isu orang besar-besar Isu-isu, ha, itulah level aku Kalau nak tahu, isu negara Bukan cakap pasal Isu Abang Belon lah Mat Tempe lah, Mat pet lah Lagi satu, dia ada Rekod jenayah 13, apa masalahnya Anwar Ibrahim ada rekod jenayah Main buntut, okey je Jadi Perdana Menteri, ni Malaysia lah satu masa nanti rekod jenayah ni menjadi satu kebanggaan dan mungkin masyarakat akan sampai satu peringkat <coughs> bila dia pergi interview kerja ke apa kau orang tanya ada rekod jenayah tak lah? Oh tak adalah cik saya tak pernah ada ha, kau tak boleh lah pasal apa kau punya pengalaman hidup tak bagus kau tak ada uh, pengalaman hidup masuk penjara apa semua so kau ni tak teror Mungkin negara kita akan sampai satu satu masa besok macam tu dan masa tu pihak polis dah mula tutup dah. Oh, tiada rekod jenayah. Tiada rekod jenayah. Tiada rekod jenayah. Kan? Nah, sekarang polis dia... Oh, uh, setelah kita siasat, kita dapati dia ada 13, 14, 18, 80 rekod jenayah. Kenapa nak cakap benda ni? Sepatutnya benda ni tak boleh cakap. Rekod jenayah dia, dia dah bayar dia punya hukuman apa pun semua. Kenapa kau nak ayatkan dia lagi? Bukankah rekod jenayah tu sulit? Kalau sulit, kenapa kau bentangkan dalam sidang media? ha. Kat orang miskin boleh lah buat macam tu Buat kat orang ada duit tengok Tak letter of demand sampai kan tu Faham tak? <coughs> so kes Abang Bella ni close case Bagi aku tak ada apa-apa pun kes dia Dia boleh pergi sampai mana? Cuma yang aku tengok Ada influencer-influencer yang mengaku diri dia popular lah Terkenal lah Ha? Uh, duit dalam bank berjuta lah Dia bercakap pasal Abang Belon Aku cakap kalau kau bercakap pasal Abang Belon, level kau level Abang Belon lah. Jebat dah dia tak cakap isu-isu Abang Belon ni. Kalau isu-isu Abang Belon ni jadi gura-gura senda aku je. Kan? Not, not a big issue, not a serious case. Bukan country, bukan national issue. Kita nak bercakap pasal isu negara, isu besar. Sebab tu aku kalau bantai, bantai Perdana Menteri. Aku tak bantai case kes Abang Belon ni nak buat apa. Kalau betul dia patah rusuk, kerajaan bayar dia. Kalau dia menipu, kalau muka dia koyak masuk longkang. Apa masalah ni? Engkau buat YouTube, buat channel tu, buat channel ni. Apa semua berlakon, berpura macam-macam. Kau pun menipu, men merata. Orang tak kata apa pun. Abang Belon ni barulah nak popular sikit. Kau dah mula menggelopor tengok dia. Pasa apa? kau dengki dengan dia? <laughs> kalau kau dengki dengan dia, maknanya kau bersaing dia. <laughs> okay? So, hidup berakal. Mati jangan berantu. Ha? Belum mati bodoh macam hantu. Renung-renungkan, fikir-fikirkan. Sekian, wassalam.